Hai, saya Chong, ahli farmasi anda. Kenapa batuk susah nak hilang? Kadang-kadang sampai batuk 3 bulan. Terutamanya lepas demam, sakit tekak, sesemua tu semua. First, bagilah Chong cerita sedikit tentang apa yang berlaku bila terjadinya jangkitan saluran pernafasan. So, selalunya jangkitan saluran pernafasan disebabkan oleh virus atau kuman. Itu akan menyebabkan keradangan dan iritasi di saluran pernafasan kita. Bila badan kita melawan jangkitan tersebut, mukus-mukus macam ayak hingui, kahak akan dihasilkan untuk perangkap dan membunuh virus atau kuman-kuman tersebut. Sambil badan kita akan batuk untuk membuang mukus-mukus yang terperangkap dalam saluran pernafasan kita. Jadi, kalau kata jangkitan tu dah okey, dah hilang, patutnya batuk pun akan okey kan? Tapi selalunya tidak. Batuk tu akan berlangsung selama beberapa minggu, kadang-kadang up to beberapa bulan. Ini disebabkan keradangan dan iritasi ke atas saluran pernafasan tidak akan hilang dengan segera walaupun jangkitan tu dah hilang. Ini akan menyebabkan kita terus batuk walaupun dah ada kahak, dah ada air hingui, tapi tetap kita akan batuk. Satu lagi sebab yang mungkin berlaku adalah post-nasal drip, di mana air hingus kita, dia backflow, mengalir ke belakang tekak kita dan menyebabkan iritasi sambil batuk. Jadi adalah sangat biasa kalau batuk tak hilang lepas sakit tekak, lepas demam. Dan jangan bimbang kalau kata batuk tu berlangsung selama beberapa minggu sampai beberapa bulan, dan jangan kalut cari ubat yang mujarab untuk nak menghilangkan batuk dengan cepat, dengan segera. Kalau kata korang rasa video ni berguna, follow page saya ni dan like, komen, share video ni kepada rakan-rakan anda. Saya jumpa korang dalam video yang seterusnya.